Salsabila ditukar berapanya? Salsabila di depan profenya, lu? Salsabila, Andi, Salsabila, halo Kak Salsabila, gitu ya. Halo, ini Andi Salsabila ya? Iya. Langsung dimulai. So kata Arab ya. Nih, langsung dimulai. Udah dimulai, ini langsung dijawab. Kalau nggak tahu, bilang nggak tahu. Iya. Enak, boys. Ini apa? Bacanya. Bahasa Arabnya. Gak tahu. Ya bilang. Dibaca. Walidain. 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 Nggak tahu. Udah tadi ratu. Walidain. Ulangi. Walidain. Walidain, enggak dipisah ini sambungnya cuma top panjang gitu loh. Walidaini. Baca. Iya. Walidain. Walidain. Enggak tahu. Uktun kabiratun. Walidain. Betul. Gak tahu. Abun. Ustaz Kabiatin. Kata. Ustaz Kabiratan. Gak tahu. Abun. Nggak tahu. Umum. Betul. Gak tahu. Akun Kadir. Akun Kadir Akun. Betul. Gak tahu. Akun Kadir. Dan kabiratun. Betul. Hidup. Gak tahu. Dan kabiratun. Ustun kabiratun. Betul. Gorek. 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 Gorek.
ini apa? Halo. Lanjut, ini apa? Ini apa? Akun tadi ya. Akun tadi akun. Betul. Akun kabir. Betul. Kabir. Betul. Akun kabir. Betul. Umum. Betul. Akun kabir akun. Betul. Gak tahu. Lagi dari ganti jalur. Abun. Betul. Artinya ada habis dimasukkan di kopernya. Om. Om, dihidupkan mikrofonnya Om. Cekak. Mulai. Ismi Zakia wa anti. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya akhi. Ukhti. Mas Muki. Betul. Ismi Saidah. Hal anti talibun talibatun jidah. Oh, talibatun jadi dan jadi dan. Ismi saya. Assalamualaikum. Ulang, gak jelas suara. Assalamualaikum ya Ukhti. Betul. Belum ada soalnya, Kak. Sinyalnya itu paling. Enggak di sini. Coba pakai. Belum ada. Ada tadi. Ada. Ismi Sa'idah, hal anti talibatun jadidatun? Betul. Mas Muki? Betul. Ismi Saidah, hal anti talibatun jadidatun? Betul. Assalamualaikum ya Ukhti. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Ismi Zakiyah, wa anti? Betul. Baiti ba'idun minal jami'at minal hadihil jami'ati askunu enggak tahu kan askunu kharijal madinati wa anti na'am ana talibatun jadi dan Aidon min aina baituki? Jadi datun. Oh jadi datun ya, ya kak. Coba saja coba.
Naam, ana talibatun jadidatun aidon. Aina baituki? Salah. Baiti ba'idat mina hadihil jami'ati askunu ja askunu apa tadi lupa askunu ja enggak tahu lupa askunu apa tadi ja oh kharijal Madinah ya di luar tuh kharijal. Naam ana tabibatun jadidatun aidon aina baituki. Betul. Baitu qaribun minal jami'ati. Betul. Tahu kan? Oh, yang kemarin. Bima wasalti ila hadhil jami'ati. Baiti ba'idun minal hadihil jami'ati askunu kharijal madinati wa anti. Betul. Naam. Ana talibatun jadidun. Wa anti. Ana talibatun jadidatun wa anti. Salah. Bima wasalti minal bima wasalti lupa kak. Bima wasalti ila hadhil jami'ati masya Allah. Cuman gitu doang padahal ya. Ila hadhil jami'ati. Bima wasalti ila hadhil jami'ati. Naam, ana talibatun jadidatun wa antu. Betul. Terima kasih kak. Faizal tutup. Eh, Farhan, Farhan. Mulai. Saikun. Betul. Toyar. Toyarun. Betul. Goniun. Goni. Algoni. Almugni. Almugni. Almugoni. Salah. Sakiro Orokiso Orokiso Mugoni Almugoni Almugoni Betul. Ini apa? Gak tau namanya. Mekanikiun. Mekaniki. Gak tau. Rocky so. Mekanikiun. Betul. Rocky so. Betul. Saikun. Betul. Rokiso. Betul. Mekanikiun. Mekanikiun. Betul. Almugoni. Betul. Toyar. Betul. Wa hiya hiya wa
Ya wa. Salah. Anta anti. Betul. Antum antuna. Humhuna. Salah. Hiya huwa. Betul. Nahnu. Betul. Anak. Betul. Huna. Betul. Hiya huwa. Betul. Nahnu. Betul. Anak. Betul. Anta anti. Betul. Huna. Betul. Saubun. Betul. Komisun. Vanilatun. Salah. Saubun. Malbasu. Malbasun. Salah. Vanilatun. Betul. Ketahu. Jiun. Salah. Malbisun. Malbasun. Salah. Atau Jiun. Salah. Malbasun. Malbasun. Betul. Sarwalun. Oh, jawrobun. Salah. Jawrobun. Jiun. Jiun. Betul. Jawrobun. Jawrobun. Betul. Jawrobun. Betul. Mal Vanilatun. Vanilatun. Betul. Saubun. Betul. Malbasun. Betul. Jiun. Betul. Jiun batikun. Ji al batik. Salah. Ketahu. Saya sarok jib. Sarok. Salah. Pajar di depan profesor. Faizal. Rai. My sister is the oldest. How many are there in your family? I 2 years older than you are. Betul.
brother is 2 years younger than I am. Younger. Baca, baca. My brother is 2 years younger than I am. How many are there in your family? There are 7 of you altogether. Betul. My brother is 2 years younger than I am. Ulangi. My brother is 2 years younger than I am. Betul. We are 7. There are 7 of us all together. Ganti jalur. There are 7 of us all together. Pun. Setengah lima. How many are there in your family? Betul. My sister is the oldest. I am 2 years older than you are. Older. Baca yang keras. I am 2 years older than you are. Ganti jalur. There are 7 of you altogether. Betul. How many are there in your family? Betul. My sister is the oldest. Betul. I'm 2 years older than you are. Betul. My brother is 2 years younger than I am. Betul. Pas. Ya, kasih kak. Ya, Sharon di depan mikrofonnya. Lu kok masuk kelas? Langsung dimulai.
I am John Smith. Yang keras suaranya, enggak jelas. I am John Smith. Betul. Yes, I am. Betul. Hello. Betul. Good morning. Betul. Are you Billy Jones? Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. She is very well. Thank you. Betul. Fine. Thanks. Betul. How is Helen? Betul. How are you? Betul. Goodbye, Bill. Betul. Goodbye. Ulang nih. Yang keras suaranya. Bill. Yang keras suaranya. Goodbye, Bill. Good night, John. Ulangi. Good night, John. Bu, yang keras suaranya enggak jelas. Betul. Semangat ya. See you tomorrow. Betul. Good evening, Mrs. Brown. Betul. Who are you this evening? Betul. Stand up. Open your book, please. Betul. Open your book, please. Sit down. Betul. Come in, please. Betul. Stand up, please. Betul. Close your book, please. Betul. Do you understand? Betul. Nana, open your book. Ulangi. Turn up. Open your book. Betul. No, I don't understand. Betul.
tanpa mengganti sama sekali. Listen and read it. Betul. Yes, I understand. Betul. Kamar mandi ini kan juga angpong kan. Nih. Nih. Mungkin nyanjak nggak bisa mungkin bisa nyanjak nyanjak. Let's begin now. Mulyo Kak Mulyono di depan mikrofonnya. Dan nggih. Mulai. Lupa. Bam, bam. Salah. Giant. Betul. Beautiful. Betul. Cerita. Boring. Betul. Lupa. Salah. Dwarf. Ulangi. Dwarf. Betul. Or. Betul. Giant. Betul. Beautiful. Betul. Dwarf. Betul. Story. Betul. Story. Or. Betul. Handsome. Betul. Lupa. Halt. Salah. Lupa. Pep. Salah. Halt. Betul. Halt. Lurus. Lupa. Tin. Iya. Salah. Fat. Betul. Jahat. Jahat. Lupa. Wicked. Wicked. Salah. Tin. Betul. Wicked. Betul. Fat. Betul. Wicked. Betul. Tin. Betul. Handsome. Betul. Bald. Betul. Tol. Hai. Yang mana salah satu? Hai. Total. Salah. Shot. Betul. Rambut panjang. Hair soul. Long hair. Salah. Tall. Betul. Lupa. Curly hair. Salah. Rambut panjang. Long hair. Betul. Acah lonjong. Lonjong. Apa lonjong? Lupa. Oval. Face. Salah. Curl hair. Betul.
Oval face. Betul. Tall. Tall. Betul. Curl hair. Ulangi. Curl hair. Betul. Hair. Oval face. Betul. Short. Betul. Long hair. Betul. Sabar. Patient. Patient. Betul. Coklat. Lupa. Brown skin. Salah. White skin. Betul. Baik hati. Lupa. Kain. Salah. Brown skin. Betul. Pintar. Clever. Smart. Salah. Kain. Betul. Smart. Betul. Brown skin. Betul. Smart. Betul. Kain. Betul. White skin. Betul. Patient. Betul. Matikan permainan. Pak normal lagi. Ya kak. Lain. Gak tahu kak. Oma Diun. Salah. Buniyu. Betul. Hitam. Gak tahu kak. Waduh. Salah. Diun deh. Romadiun. Betul. Gak tahu kak. Abiadun. Salah. Aswadun. Betul. Gak tahu kak. Alburtukol. Salah. Abiadun. Betul. Alburtukoli. Betul. Romadiun. Betul. Buniyu. Betul. Aswadun. Betul. Abiadun. Betul. Alburtukoli. Betul. Gak tahu kak. Azrokun baru siun. Gak tahu kak. Fatihun. Azrokun baru siun. Betul.
Gak tahu kak. Asmaru Modi Un. Salah. Azrokun Fatihun. Betul. Gak tahu kak. Asmaru Gomikun. Gomikun. Asmaru Mudiun. Betul. Gak tahu kak. Wardiun. Salah. Asmaru Gomikun. Betul. Wardiun. Betul. Asmaru Gomikun. Betul. Asmaru Mudiun. Betul. Azrokun Fatihun. Betul. Azrokun Barusiun. Betul. Wardiun. Betul. Ada Jajatun. Oh, di kun. Salah. Ada Jajatun. Ada Jajatu. Salah. Di kun. Betul. Batotun. Betul. Hitun. Kitotun. Salah. Lindul. Ayam. Ada Jajatu. Betul. Da Jajatun. Betul. Kitotun. Betul. Batotun. Betul. Da Jajatun. Betul. Kitotun. Betul. Ada Jajatun. Betul. Dikun. Betul.